Hi viewers, Nikki, Tane, Dosa, Tengapal. Tare, I bring a cram, Madilla. Dosa, okay. Tenga pan sahur ni, nala kunci yang nak kami awat tu. Niki, he mani channel anda, Manju, sahur ni nana. He mani channel. Hi, niki nani he mani channel anda, Manju pesra. Ini kengkutlah dosa saya kan, dosa kengkut pale. Barangnya pastor dosa ini kita nane. Kita, ada kan dah yali lagi cie. Unor dosa yang patuan, itu. Ini betul tu. Melalui satu potong mudi, kita tuh. Super ayer kumpulnya, ni kita dah tengah pal, dua sekali tu. Apa tu lihat sah pelat tengah pal, dua sekali sah pelan. Dosa patinlah mawul, tengah ipalle, entah apa dosa, dan ini puri ada barang. Ini ada apa orang ya? Pasti tu, patinlah. Saya
தரேங்க. தோசை தேங்காய் பால் ரெடி. இந்த வீடியோ உங்களுக்கு பிடிச்சிருந்துச்சுன்னா ஷேர் பண்ணுங்கள், லைக் பண்ணுங்கள், சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள், பெல் பட்டனை அழுத்துங்க. ஓகே, இதுதாங்க இன்றைக்கி எங்கள் வீட்டில் மார்னிங் பிரேக்ஃபாஸ்ட்.